Perlawanan kedua untuk separuh akhir kategori Cup di antara UMPSA Shark menentang Kuantan Palmeiras RC. UMPSA Shark menekan jersi biru mereka di bawah pengurusan Encik Yusri bin Hassan, dibantu Amir Hakim Abdul Wahid sebagai assistant coach dan juga Muhammad Ikwan Hakimi Muhammad Padli selaku manager pasukan. Senarai pemain untuk UMPSA Shark: Haziq Fikri Muhammad Fazil jersi 2, Adnan Mukhtar jersi 4, Nur Irfan Syarul Izam jersi 16, Amir Haziq Muhammad Fauzi jersi 25, Adam Haikal Ibrahim jersi 8, Tuan Muhammad Faiz Aminuddin jersi 18, Fikri Din jersi 1, Aish Daniel Azizul Azman jersi 3, Zakaria Zulkifli jersi 12, Syamin Akib Kamaruddin jersi 10, Ahmad Azad Rifki Rizwan jersi 14, Farihin Abdul Rashid jersi 17, Haris Sukarman jersi 19, Aiman Nasri Awaluddin jersi 13, Amirul Husni Muhammad jersi 15, Syahrul Baihaki Ali Munawar jersi 26, dan juga bekas pemain kebangsaan Muhammad Zafran Ashraf Umar Zainuddin jersi 23. Menentang pasukan dari Bumi Kuantan, Palmeiras RC di bawah urusan Encik Azman Suah, dibantu Syamim Aizat selaku jurulatih pasukan dan juga Ahmad Zulhimi Azizat sebagai fisio pasukan. Senarai pemain untuk Kuantan Palmeiras RC memakai jersi hitam. Jersi 17, Sheikh Rowan Halihandra, Tuan Damiril Anik Jibril jersi 16, Wan Ahmad Kamil Alfitri jersi 20, Abu Bakar Samsudin jersi 25, Syed Muhammad Syazwan Syed Saleh jersi 3, Haikal Daniel Hashim jersi 14, Syazrul Izri Sazali jersi 1, Syaiful Safwan Ramzan jersi 8, Afiq Syahmi Syamrizal jersi 19, Faik Aslah Muhammad Satar jersi 18, Muhammad Kamal Hamidi Muhammad Raihan jersi 5, Ikmal Hakim Zuraimi jersi 9, Faris Mispan jersi 25, Akmal Hakim Nordin jersi 13, Syazan Zarfan Sardin jersi 7, dan ada satu larian daripada Kamal Hamidi Muhammad Raihan untuk try pertama perlawanan di minit yang kedua untuk pasukan Palmeiras RC. Khususnya dua pemain terakhir untuk pasukan Kuantan Palmeiras RC ialah Arif Iqbal Muhammad Anhar jersi 6 dan juga Daniel Haziq Zulkifli jersi 21. Arif Iqbal Muhammad Anhar ataupun Chap dengan cubaan dan sepekan conversion gagal pula untuk terus kekal Palmeiras 5 mata di hadapan. Tinggi tendangan daripada Hari Iqbal Muhammad Anhar. Advantage untuk UMPSA Sharks. Knock on daripada Palmeiras RC untuk terus tidak menarikkan pengadil. Scrum down milik UMPSA Sharks. Scrum down milik Universiti Malaysia Pahang Sultan Abdullah ataupun UMPSA Sharks. Jaya terus lebarkan ke kiri untuk line pasukan membuat gerakan kembali masuk ke dalam. UMPSA Sharks perlahan bergerak menuju ke teritori pasukan Palmeiras. Dibenarkan pengadil. Bijak sepak
akan terus ke belakang untuk dikejar. Ada dua orang pemain laju dari Palmeiras menutup ruang. Dan terus saja sepakan ke belakang. Dan bola terus keluar untuk scrum down back di tengah padang milik pasukan Kuantan Palmeiras RC. Kemal Hakim Zuraimi tindak selaku scrum half pasukan terus masukkan bola, lebarkan ke kiri untuk terus gerakan baik, tertipu pertahanan pasukan UMPS Asiap. Masih lagi Kuantan Palmeiras terus lebarkan ke kanan, hantaran daripada Afiq Syami Syamrizal terlalu kuat pula untuk Syed Syazwan Syed Saleh, gagal menangkap dengan baik. Knock on pula untuk scrum down UMPS Sharks. Masuki minit-minit terakhir di separuh masa pertama ini. Scrum down milik pasukan UMPSA Sharks. Dengan siren yang sudah pun kedengaran, saya kira ini ialah last play untuk separuh masa pertama ini. Baik sekali tackle daripada Muhammad Arif Iqbal Muhammad Anhar. Sekali lagi UMPSA Sharks melakukan serangan. Terus lewarkan ke kanan. Baik sekali gerakan ini. Baik juga Zafran Ashraf jaya lepas. Dan terus berjaya masuk dalam teritori 22 meter line kawasan pasukan Kuantan Palmeiras RC. Menerusi main ini, berapa meter saja lagi untuk sampai ke dalam try zone. Namun penalti pula diberikan kepada pasukan Kuantan Palmeiras RC. Holding the ball kata pengadil. Dan tidak keluar ataupun tidak. Sudah pun keluar sebenarnya sepakan daripada Arif Iqbal Muhammad Anhar. Sekaligus terus menamatkan separuh masa pertama dengan kelebihan milik Kuantan Palmeiras RC 5 mata di hadapan UMP Sultan Abdullah Sharks. Aksi dengan Aska Aksi
dan korang ahli negeri duit di antara Esas dan Abu. Terutama korang ahli Kak Jakun pada jam 4 petang. Terima kasih. Teruskan dengan aksi di separuh masa kedua dengan hanya satu saja try berjaya dapatkan kedua pasukan setakat ini. 5-0 Palmeiras di hadapan dengan try yang berjaya mereka dapatkan melalui larian baik Kamal Hamidi Muhammad Raihan di awal-awal separuh masa pertama tadi. Terus serangan milik pasukan UMPSA Sharks. Tak menghadkan pengadil. Terus penalti diberikan. Teruskan line out milik pasukan UMPSA Sharks. Berdaya main-main Kuantan Palmeiras RC. Dah ada terus tidak benarkan free kick untuk Palmeiras. Dan option yang dipilih oleh main-main Palmeiras, mereka mahu melakukan scrum down. Dah masuk ke minit yang ketiga sebenarnya di perlawanan ini. Perlawanan untuk mendapatkan slot ke pentas akhir. Perlawanan menentukan kejuaraan untuk Pahang Close Tens 2024 ini. Untuk menentang pasukan Jebok RC di pentas final. Selepas daripada perlawanan ini, kita akan teruskan dengan kesemua perlawanan-perlawanan akhir yang akan bermula dengan perlawanan akhir Spoon, Shield, Bowl, Plate dan Cup. Kita akan mulakan perlawanan akhir ini di link yang baru. Jadi selepas daripada perlawanan ini, kami akan tamatkan sebentar live ini untuk kita mulakan live di link yang baru khas untuk perlawanan-perlawanan akhir.
Sekali lagi penguasaan UMP SH Sharks. Namun tidak benarkan pengadil. Ada kesalahan yang dikesan untuk penalti Kuantan Palmeiras RC. Seram down Kuantan Palmeiras terus lebarkan ke kanan untuk Arif Iqbal Umar Anhar melakukan gerakan baik sekali side step dari luar masuk ke dalam masih lagi Arif Iqbal Muhammad Anhar lari-lari beliau legar-legar menuju ke underpost untuk try yang kedua untuk Kuantan Palmeiras RC. Baik sekali lari yang dapat dilihat untuk try kedua Palmeiras melalui Muhammad Harif Iqbal bin Muhammad Anhar. Dan sebuah conversion Iqbal Hakim Zuraimi masuk untuk dua lagi mata tambahan. Jadikan mata terkini 12-0 Palmeiras di hadapan. Sekali kita lihat gerakan baik daripada Muhammad Harif Iqbal Muhammad Anhar. Daripada luar side step masuk ke dalam berdaya dua ke tiga orang pemain pertahanan pasukan UMP SA Sharks untuk terus saja dapatkan try yang kedua. Berkosong di hujung-hujung separuh masa kedua. Dah hampir pasti Palmeiras akan ke pentas final. Dan sekaligus terus sepakan jauh jaya tangkap salah seorang pemain UMP SA Sharks. Tak benarkan holding the ball kata pengadil. Antara itu masa dihentikan seketika terlibat salah seorang pemain jersey biru muda terbaring di dalam padang. Sambung perlawanan dengan scrum down milik pasukan Kuantan Palmeiras RC. Dengan siren sudah pun dibunyikan. Mereka masih lagi mau bermain. Baik sekali gerakan di antara dua orang pemain kebangsaan ini. Harith Iqbal Muhammad Anhar terus mencari Kamal Hamidi Muhammad Raihan. Try ketiga pasukan Kuantan Palmeiras. Sekali kita lihat gerakan baik daripada Harith Iqbal mencari Kamal Hamidi. Terus saja larian yang dibuat menuju ke goalpost untuk try yang ketiga. Masuk juga sepakan conversion. Sekaligus terus menamatkan perlawanan dengan kemenangan di separuh akhir cup ini milik Kuantan Palmeiras RC mengalahkan UMP SA Sharks 19-0. Dan terus berjaya merebut slot ke pentas final bertemu Jebok RC. Sekian saja kami di live ini. Kami akan nantikan live sebentar untuk kami mulakan live yang baru untuk perlawanan-perlawanan akhir yang akan bermula selepas ini.